Terunga, terunga. Aku 20 tahun. Hoi. Oh, kici ko tua. Aku sama. Oi, tak lugar, let's go. Ay ay, dali ara 20 ay. Dulo. Terunga. Ah, ka 20 na ron. Ano na? Mati ko. Buka. Wala. Sino? Kanada. Ha? Sino? Kanada. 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 Lah, lah, terisi ketuk. Perdog, perdog. Perdog. Okey, perdog. Bang, winner. Nok-nok. Itu yang winner.